Jadi kepada umat Islam khususnya, berjaga-jagalah dengan fitnah yang ditaja oleh UMNO dan PAS. Jangan biarkan umat Islam binasa kerana termakan hasutan kedua-dua parti. Jika UMNO dan PAS menyangka mereka boleh menang pilihan raya dengan menabur fitnah berbaur sentimen agama, saya ingin berpesan pada kedua-dua parti ini, janganlah mimpi di siang hari. Jauh panggang dari api. Orang Melayu sudah kenal siapa UMNO, siapa PAS. Kedua-duanya 2x5 saja. Seorang perompak, seorang lagi nama saja Islam tapi sanggup bercium mulut dengan perompak. Orang Melayu akan tetap ingat, sewaktu UMNO berkuasa dahulu, kedua-dua parti ini sanggup bermain kayu tiga dan berkhaluat semata-mata untuk meraih laba politik. Bermacam-macam hujah dan istilah Islamik digunakan untuk mewajarkan perbuatan khaluat mereka. Kerananya mereka berta'awun bersama Islam. Ta'awun. Cuba sebut. Berta'awun bersama Islam. Tapi bila kita beritahu mereka pelbagai skandal dilakukan oleh pemimpin UMNO, mereka kata tabayun dulu. Faham? Seluruh dunia dah tahu skandal 1MBB. Saya tersingkir kerana bangkitkan isu 1MBB. Tetapi pemimpin PAS kata mereka puas hati dengan penjelasan yang diberikan oleh 1MBB. Saya tak tahu apa nak kata. Serban besar berpakaian pelikat, keliling kampung naik basikal. Sekali dengar disangka malaikat, rupanya bohong. Hujah pun dangkal.